Terima kasih. Lembaga Kemajuan Pertanian Muda MADA menyasarkan perolehan pendapatan jualan 2,200 usahawan MADA meningkat sehingga RM130 juta tahun ini. Ia merupakan pertumbuhan yang konsisten iaitu 10% setiap tahun sejak 2013. Pengerusi MADA Dato' Osman Aziz berkata MADA sentiasa membuka peluang kepada golongan petani dan ahli keluarga mereka untuk meneroka bidang keusahawanan. Bantuan berupa mesin, hikmat nasihat, ilmu mengenai kewangan, perakaunan dan pengurusan masa serta pemasaran sentiasa disalurkan kepada usahawan industri asas tani itu bagi meningkatkan lagi kepakaran mereka dalam bidang yang diceburi. Dato' Osman Aziz yang juga Timbalan Menteri Kewangan Satu itu yakin pendapatan isi rumah keluarga MADA sebanyak RM48,000 setahun akan dicapai menjelang 2020. Gabungan di antara ribuan usahawan kita ini telah berjaya menghasilkan lebih 130 juta turnover perolehan jualan setahun sejak daripada 2016, dan saya sebagai pengerusi sejak 2013 melihat pertumbuhan yang begitu konsisten lebih daripada 10% setiap tahun, daripada 80 juta menjadi 90, menjadi 100, kemudian menjadi 110 dan tahun lepas 125, dan tahun ini kita sasarkan 130. Dalam pada itu, ahli Parlimen Jelun itu menggesa pesawah di kawasan MADA Kedah dan Perlis supaya mengambil kesempatan hujan sejak beberapa minggu ini supaya segera memulakan tanaman padi bagi musim 1-2017 ini. Meskipun tarikh akhir menabur benih pada 15 Mei depan, beliau mahu petani mempercepatkan proses tanaman menggunakan air di petak masing-masing. Setakat ini, hanya 10% petani menabur benih padi, selebihnya belum berbuat demikian. Manakala air di empat empangan di Kedah mencecah 64%. Tiada apa yang lebih mengembirakan bagi seorang warga emas untuk sambutan Ramadan dan Aidilfitri tahun ini selain meraikannya di rumah baharu yang dibina di atas tanahnya sendiri. Rumah setingkat 3 bilik itu dibina hasil sumbangan Lembaga Zakat Negeri Kedah LZNK akhir tahun lepas dengan kos RM43,000. Yom yang berusia 77 tahun merasai duduk di rumah baharu itu bersama dua anaknya yang masih belum berumah tangga. Malah mereka sekeluarga pernah menumpang di rumah saudara mara terdekat. Terima kasih kepada pejabat zakat. Makcik dapat bantuan apa lagi? Bantuan duit lah dia patut bagi. Sebulan berapa? Bulan tidak 500, yang tu dia potong 50, tinggal 450. Alhamdulillah. Raya ni, mak raya ni. Terima kasih banyak-banyak. Alhamdulillah. Rumah tersebut dibina oleh kontraktor yang dilantik LZNK dengan keluasan 20 kaki lebar dan 40 kaki panjang, ruang tamu, dapur dan sebuah bilik air yang mampu memberi keselesaan kepada penghuninya. Penyerahan kunci rumah dilakukan Ketua Pegawai Eksekutif LZNK, Zakaria Osman. Dalam pada itu, Zakaria berkata golongan asnaf yang mempunyai tanah tetapi tidak mampu membina rumah sendiri boleh memohon kepada LZNK. Manakala mereka yang ingin membina rumah di atas tanah milik saudara mara perlu mengemukakan surat kebenaran berkenaan jika ingin berbuat demikian. Beliau berkata selepas memohon LZNK akan menjalankan siasatan bersama imam, penghulu dan pengerusi Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK. Ia bagi memastikan maklumat pemohon adalah tepat sebelum diluluskan. Untuk 2017, dalam proses kita dah lantik kontraktor sebanyak 53 buah di seluruh daerah. Untuk fasa pertama, kita ada dua fasa. Jadi kita jangka harapan kita ialah pada tahun ini lebih banyak rumah dapat kita bina. LZNK memperuntukkan RM4.26 juta untuk membina rumah baharu dan baik pulih rumah asnaf yang layak bagi fasa pertama tahun ini. Daripada jumlah itu, 53 buah dibina dengan peruntukan lebih RM2.27 juta. Manakala baik pulih melibatkan 92 buah dengan peruntukan RM1.98 juta.
Daerah Padang Terap merupakan antara yang banyak dibina, iaitu 12 unit membabitkan peruntukan RM516 juta. Manakala daerah Bandar Baharu 10 unit dengan peruntukan RM430,000 dan Pendang 6 unit dengan kos RM258,000. Bagi baik pulih pula, daerah Kota Star terbanyak iaitu 11 buah melibatkan peruntukan RM232,000, 10 unit di Sik dengan kos RM214,000 dan 9 buah di Padang Terap dengan peruntukan RM205,000. LZNK turut mengagihkan bantuan beras fidyah sebanyak 71,900 kampit yang diagihkan kepada 573,000 asnaf seluruh Kedah. Bahan berita dari negeri Jelapang Padi ini berakhir di sini. Dengan itu, kembali semula bersama penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera.